Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengucapkan takziah kepada keluarga Tun Dr. Muhammad Salleh Abbas atas pemergian Allahyarham awal hari ini. Menerusi catatan terpadu dalam Facebooknya, Perdana Menteri berkata sumbangan Allahyarham sebagai ketua hakim negara akan terus dikenang. Bagi pihak kerajaan, Muhyiddin merakamkan ucapan terima kasih atas sumbangan Allahyarham dalam memperkasa dan mengangkat integriti institusi kehakiman sepanjang berkhidmat selaku ketua hakim negara pada tahun 1984 sehingga 1988. Muhammad Salleh, 91 tahun, menghembuskan nafas terakhir di unit rawatan rapi ICU Hospital Sultanah Nur Zahirah, Kuala Terengganu pada pukul 3.20 pagi. Jenazah Allahyarham selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Sheikh Ibrahim, Jalan Pusara, Kuala Terengganu pada pukul 10.40 pagi.